Assalamualaikum, salam strike daripada saya, Chef Lan. Okey, hari ni saya nak cerita sikit dan setting pallet 920 3 kilo. Ni barang-barang dia lah, santan. Kita hari ni kita nak setting somprot. Okey, cuba air. Okey, kita start. Bismillahirrahmanirrahim. First, ni santan. Okey, ni santan, kita masuk dulu. Santan ni dalam 500 gram. Okay, alright, masuk santan. Okay, tengok tu lah. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa tu penting. Okay, air 1.5 mandikan dia. Kita tengok lah. Masuk barang-barang ni dulu. Air 1.5 lah. Okay, ni santan, 1/2 kilo. Ok, alright. Ni ada lagi air, masukkan sikit lagi. Lagi kalau dia dah ni, ok, kita masukkan paste. Paste pacak lah. Lebih kurang setengah botol. Ok, setengah botol. 3 kilo, setengah botol lah. Alright. Tengok, setengah botol semua. Lepas tu, kita masukkan somprot hijau. Bagi dia kick lagi. Agak-agak lah, ikut suka lah. Sikit. Jangan lebih, jangan banyak. Okay, kita masukkan kuning giraja. Sos somprot kuning giraja. Okay. Dah jadi macam tu, kita boleh tengok. Wah, dia jadi macam ni. Kita goncang-goncang dulu. Pecahkan santan tu dulu. Nampak. Mana pula senduk lah. Okay. Masukkan air lagi. Lagi habis. Wah, air 1.5 tu jadi macam mana? Banyak ni. Okay, kita dapatkan. Ting! Sampai. Senduk sampai. Okay, kita kacau dia dulu. Bagi habis. Ratakan dulu. Jadikan dia kuah dulu. Padu-padu dulu. Ni air 1.5 je pun. Okay, ngam, tak sampai. Nak kira macam mana, korang kira lah air dia. Nampak tu ada balance lagi. Okay. Balance 3 kilo. Balance 3 kilo. Alright. Air ni habis pakai. Balance 3 kilo. Kita somprot. Banyak orang pakai kuning pun agak-agak saya pakai, nampak? Lebih kurang pandai-pandai. Kita buat spontan ni benda ni. Jangan lupa subscribe. Itu yang penting. Okey, kita dah taruh topi yang semua ni. Sama aja semua tu. Pergi depan ni. Nampak? Kacau. Okey, kacau bagi habis. Kacau. Bagi rata dulu. Bagi dia kena semua tu. Ni setting lemak manis ni. Setting lemak-lemak manis. Senang je setting ni pun, bukan susah. Ni dia. Elok 3 kilo lah. Setting 920. Okay, lepas tu dah. Tunggu kering, masuk kelapa. Nampak 3 kilo air kat mana? Agak-agak je. 1.5 buang pakai 1 je. Itu je. Settle. Kacau, kacau, kacau. Tunggu kering. Kacau, kacau, okay. Kacau. Alright. Okay, bila dah rata-rata macam ni, biarkan dia kering dulu. Okay. Nampak? Okay. Siap.